kan dari apa artis ke negara kan, sekarang ke arah nyanyian. Dekat sekarang ni pada lebih ke arah nyanyian ke macam mana? Haa, plan ni macam itulah sebab saya rasa umur saya pun dah jadi ahli sukan ni sampai bila je boleh kan. So macam dah starting to slow down untuk saya try hobi baru, try cari benda baru yang saya boleh sustain for the future. Sekarang kira masih lagi aktif dari segi sukan lah? Masih lagi aktif sebab saya pun masih mewakili Malaysia juga. Tapi saya punya plan dalam nak stay dalam sukan tu dah slowly dah tukar keutamaan lah. Betul, betul. Priority tu dah berlainan.